Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk resipi kali ini, Ayung nak kongsikan cara-cara masak lemak cili api cara Negeri Sembilan. Kali ini Ayung nak masak ayam masak lemak cili padi. Cara Negeri Sembilan ini amat mudah kerana kita tak menggunakan bawang putih dan bawang merah. Kita hanya menggunakan kunyit hidup, santan secukupnya dan cili padi serta serai. Jom kita mula masak. Di sini Ayung gunakan lebih kurang 3 suku ekor ayam yang telah Ayung potong kecil dan bersihkan. Cili padi kampung secukupnya, Ayung gunakan banyak cili padi. 2 inci kunyit hidup, 3 batang serai, 1 helai daun kunyit. Ayung gunakan 1 kotak kecil santan, 1 sudu kecil gula perang, 2 helai asam keping, sedikit serbuk perasa kalau suka, garam secukupnya. Ayung juga letak 2 biji kentang yang telah dipotong kecil. Mula-mula kita ketuk serai. Masukkan cili padi ke dalam pengisar. Cili padi ni ikut selera masing-masing, tapi Ayung memang suka letak banyak cili padi. Kemudian masukkan kunyit yang telah kita potong kecil. Masukkan air secukupnya. Dan kisar halus bahan-bahan tersebut. Masukkan bahan-bahan kisar ke dalam kuali. Dan masukkan serai yang telah kita ketuk tadi. Apabila mendidih, kita boleh masukkan ayam. Ayung suka potong kecil ayam sebab kuahnya meresap ke dalam ayam nanti. Kemudian Ayung masukkan ubi kentang. Kita masak sehingga ayam masak dan mengeluarkan air. Dan apabila ayam telah masak dan ubi kentang kita telah empuk, kita boleh masukkan santan. Ayung gunakan 1 kotak santan. Kalau gunakan santan segar lagi sedap. Masukkan asam keping. Dan boleh masukkan gula perang, garam, serbuk perasa kalau suka. Perisakan ikut cita rasa masing-masing. Dan Ayung letakkan daun kunyit, 1 lembar daun kunyit. Boleh juga kalau nak gunakan daun limau purut. Biarkan kuah merinih supaya masakan kita sebati. Alhamdulillah, siap dah masakan masak lemak ayam cili padi style Negeri Sembilan. Amat sedap untuk dimakan, apalagi kalau ada sambal belacan dan ikan masin. Sehingga bertemu lagi di video yang akan datang. Terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.